Seni ukiran kayu adalah seni kraftangan yang telah lama wujud di kalangan masyarakat Brunei, terutama bagi masyarakat Melayu. Seni ukir yang terdapat dan dipersembahkan melalui bahan kayu ini sama seperti seni ukiran yang lain, cuma berbeza dari seni cara dan teknik pengukirannya. Seni ini begitu berkembang luas kerana Brunei Darussalam merupakan sebuah negara yang mempunyai hasil kayu kayan yang banyak, di mana terdapat kira-kira 3,000 spesies kayu kayan di negara kita. Di samping itu juga, kayu adalah bahan alam yang sangat sesuai untuk diukir dan boleh dipelbagaikan penggunaannya. Dalam bidang ini, fokus akan ditumpukan kepada seni ukiran masyarakat Melayu, masyarakat Brunei Darussalam. Awang Haji Sabli bin Haji Omar berumur 70 tahun telah bersara daripada syarikat minyak Brunei Shell sejak tahun 2001. Kini memberi tumpuan sepenuh masa dalam bidang yang diminati dan merupakan seorang usahawan kraftangan nasional yang menghasilkan pelbagai jenis cenderamata dari sampan kecil, bot padian, gambus, perahu, bot lumba dan penggantungan kunci yang berbentuk congkak dan perahu yang dibuat daripada kayu jenis badang sisik. Dan apa yang boleh dibanggakan, kerja beliau telah mendapat sambutan yang amat menggalakkan. Untuk hasil kerja yang berkualiti serta rapi, beliau melakukan dengan cukup teliti dan jelas. Dari penjagaan beliau memberi tumpuan yang begitu hati-hati untuk butiran ukiran yang terkecil, apabila selesai diukir ia akan dicat indah dalam warna bendera Brunei Darussalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audah penonton yang saya hormati sekalian. Kali ini pendekatan saya sempat membuat pendekatan salah seorang penduduk Kampung Lumba 1 di mana beliau begitu arif dalam pertukangan tangan dan juga merupakan salah satu lagi satu produk satu kampung yang merupakan hasil kerja tangan beliau, di mana hasil kerja tangan beliau dapat membuat paru tambang yang memang asalnya daripada daerah Temburong. Jadi untuk itu kita bersama dengan salah seorang penduduk Kampung Lumba 1 yang mulia Tuan Haji Sabli bin Haji Omar, merupakan salah seorang yang begitu arif dan juga dalam pembuatan pertukangan tangan. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Seperti yang dimaklumkan, Tuan Haji merupakan salah seorang penduduk Kampung Lumba 1 dan juga menghasilkan produk-produk kampung, satu produk satu kampung dalam pertukangan tangan. Jadi kami ingin mengetahuilah Tuan Haji, sejak bila, bagaimana timbul idea dalam pertukangan tangan sumpama ini? Sebenarnya penghasilan kerap tangan daripada kayu ini bermula sebagai peringkat kedua. Peringkat pertama, permulaan selepas saya bersara daripada syarikat minyak Brunei Shell, saya telah menghasilkan beberapa barangan yang diperbuat daripada besi, seperti tempat pasu bunga, meja, jemuran, tempat barbecue, flower stand, flower pot stand, apa macam-macam lah, semuanya daripada besi. Saya kira memang ada orang yang orang yang bertukang seperti ini, tetapi kadang-kadang sebahagiannya mereka-mereka yang bertukang itu kurang menjiwai macam mana hasil daripada perbuatan diorang itu tidak diselaraskan dan dihalusi dengan cukup halus, ataupun dinaikkan taraf kualitinya, taraf kualiti. Jadi macam saya membuat, jadi biar dia kata orang lambat, tapi asalkan buatan saya itu cukup sempurna dan halus dan kualiti, dengan kualiti yang tinggi. Haji Sabli, kerja mengukir ini kira-kira 8 tahun yang lalu.
kemahirannya yang melalui membaca dan mempraktikkan, dan mula dengan membuat dan mengukir gambus kecil yang beliau beli daripada buku-buku ukiran kayu dan membuat kajian sendiri. Begitu juga dengan penggunaan kayu, tidak kira apa jenis kayu pun, setiap ukiran, sementara jenis-jenis kayu yang digunakan kadang-kadang diperolehi di merata tempat, dan untuk hasil yang lebih tahan, beliau akan menggunakan kayu jati, akasia kuning dan madang sisik. Untuk mengusahakan hasil kraftangan ini, beliau akan didatangi oleh wakil daripada pusat kraftangan yang membincangkan jenis cenderamata seperti sampan kecil dan replika keris, rantai kunci untuk para pelancong. Maka dari situlah bermulalah perkembangannya hasil produk kraftangan beliau. Kebanyakannya kayu ini saya dapati daripada tempatan, pasaran tempatan, umpamanya macam yang ini. Ini ialah kayu daripada akasia, akasia kuning. Dia banyak terdapat di hutan-hutan kawasan Ketania ini. Dan juga banyak terdapat di tepi-tepi jalan raya waktu dia tanam. Tapi apabila sudah cukup besar, kayu ini ditabang oleh kontraktor-kontraktor untuk supaya jangan tumbang ke jalan raya. Maka saat itulah saya mengambil inisiatif untuk mengumpulkan kayu-kayu ini daripada yang dibuang dan dibakar. Selain daripada itu, barangkali satu bagian kayu lagi yang saya dapatkan ialah umpamanya macam mana? Ini ialah kayu buangan, recycle wood. Ini selalunya ini didatangkan daripada luar negeri dengan peti-peti, kalau kontena, kadang-kadang kalau serikat-serikat besar-besar itu mengundar apa mesin ke apakah daripada Eropa, maka diorang akan membuat petinya. Jadi bila dibuka petinya itu, saya mengambil, saya mintalah kayu-kayunya itu dan untuk dijadikan nano. Ini sebenarnya katanya di sini menggelar kayu jati. Ini sebenarnya kalau di Eropa di mana ini ialah oak tree. Beliau membawa alat-alat kraftangan ini di mana saja beliau pergi, walaupun ketika melakukan aktiviti di luar. Beliau melahirkan rasa seronok dalam membuat kerja ini yang ada pada awalnya membuat kerusi meja daripada bahan besi. Namun harga besi agak mahal, maka beliau bertukar kepada pertukangan kayu. Haji Sabli merupakan penghasilan kraftangan perseorangan tanpa dibantu oleh sesiapa pun. Satu kraftangan bot memakan masa selama 3 hari untuk disiapkan. Sementara itu rantai kunci 3 ke 4 hari atau 4 biji sehari, dan semua ukiran serta hasil kraftangan dilakukan dengan kemas dan teliti. Apa yang saya buat sebenarnya untuk mengisi masa lapang saya, daripada saya jalan sana jalan sini atau tidur makan saja tentu. Jadi saya buat macam inilah, perkara-perkara macam ini apa itu ini. Jadi kadang-kadang 2-3 bulan sekali dipanggil untuk menunjukkan atau membuat pameran di mana-mana. Alhamdulillah saya memang berbesar hati kalau sekiranya ada anak muda yang mau belajar tentang pembuatan kraftangan ini. Sebenarnya saya di dalam MPK Lumut 1 sudah 2 kali pernah mengadakan bengkel untuk membuat kraftangan. Tapi kalau macam mana pun, bengkel itu memang mendapat sambutan waktu bengkel itu. Tetapi setelah bengkel, saya cadangkan kepada mereka-mereka yang berminat supaya berhubung dengan saya. Jadi saya sekurang-kurangnya boleh mengadakan kelas, umpamanya seminggu sekali atau 2 minggu sekali, terpulang pada apa masa yang ada. Beliau menyarankan kepada golongan muda hari ini jangan terlalu memilih pekerjaan, dan alamilah minat dengan lebih fokus, kerana zaman sekarang sangat mudah memasarkan hasil kraftangan yang bermutu melalui kerja yang berdisiplin. Hasil daripada ketenggungan dan fokus dalam membuat kerja tangan ini tidak sia-sia apabila dia telah diberi kepercayaan untuk menyertai pameran di World Expo di Shanghai, China selama seminggu dan ditaja oleh pihak yang tertentu.
Dua tahun kemudian, beliau telah dijemput untuk Kementerian Luar Negara dan Perdagangan untuk menyertai ASEAN Culture and Handicraft Festival di Kesultanan Oman selama 8 hari dan berasa terharu dengan keterbitan ini. Secara langsung, beliau mengharumkan nama negara. Audio penonton, inilah hasil pertukangan tangan yang diusahakan oleh Tuan Haji Sable bin Haji Omar, merupakan salah satu lagi produk yang diusahakan, satu produk satu kampung. Semoga apa yang saya dapat paparkan kepada audio penonton ini merupakan satu lagi langkah bijak kepada petelagi beli-beli di luar sana untuk mencipta satu lagi idea-idea yang boleh mendatangkan pendapatan lumayan ataupun pendapatan sampingan, boleh dijadikan pendapatan tetap untuk membuat satu lagi pendapatan yang cukup lumayan ini. Baiklah, sudah menonton. Sampai jumpa lagi di keluaran akan datang. Kita kembali ke studio bersama dengan rakan sekerja dengan bahan yang lain pula. Bertemu sekali lagi dalam rancangan Rampai Pagi dengan bahan-bahan yang lain pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.